Malah kalau katakanlah dia tutup yang wajib dia tutup, mengikut Imam Nawawi, biji mata juga haram dilihat. Biji mata, lelaki tengok biji mata perempuan, perempuan tengok biji mata ni, biji mata yang warna hitam, warna putih tu, haram juga. Tak boleh tengok. Takkan langsung tak boleh. Dia mestilah ada kecuali. Kecuali, sekian-sekian. Kecuali tu nanti lah dulu. Cerita yang berat dulu. Lepas tu kita cerita lah yang ringan. Biasalah. Nak cerita hukum, kena cerita yang berat. Dah rasa berat lah. Sebenarnya, ada yang boleh. Time sekian-sekian-sekian. Haa, lega sikit tu lah. Tapi kena cerita berat dulu. Bukan cerita. Kita boleh makan babi. Kecuali darurat. Ketika darurat. Kecuali darurat. Ketika darurat. Betul tak? Ketika darurat, kita boleh makan babi. Tapi dia sebut macam ni. Kita boleh makan babi. Tak ada masalah. Ketika darurat. Betul tak? Ketika darurat boleh makan babi. Betul. Tapi kena cakap, haram makan babi. Haram makan babi. Haram makan babi. Lama dah, dah faham. Dah berat. Oh, tak boleh makan babi. Tak boleh. Tak boleh kulit babi, lemak babi, daging babi, semua tak boleh. Kecuali darurat. Baru darurat ujung sampai. Bukan sebut boleh dulu. Bukan sebut boleh dulu. Sebut tak boleh dulu. Sebab tu saya sebut yang tak boleh dulu. Jadi, oleh kerana tu, hati-hati kita dengan aurat yang wajib ditutup. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin, tutup. Dan bagi perempuan juga, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, kena tutup juga. Cuma ada 7 keadaan yang boleh tengok. Yang mana yang dimaksudkan tengok ni bukan aurat ni, bukan aurat yang kalau perempuan selain daripada muka dengan tangan, bukan. Aurat yang mana? Aurat yang tak wajib ditutup tapi haram dilihat. Tak wajib ditutup tapi haram dilihat. Contohnya muka orang perempuan haram tengok. Tapi tak wajib tutup. Tangan orang perempuan tak wajib tutup tapi haram lelaki tengok. Maka boleh melihat orang perempuan, perempuan boleh melihat lelaki. Dalam masalah ni banyaknya lelaki melihat perempuan. 7 keadaan. Yang pertama, ketika nak berobat. Berobat. Maksudnya doktor tengok pesakit. Ke doktor kena pejam mata? Boleh tengok. Dan boleh tengok hanya dekat tempat yang sakit. Tak boleh lebih daripada tu. Dan itu juga mesti keadaannya darurat, iaitu tak ada doktor lain. Ada doktor? Ada doktor lelaki, doktor perempuan ada. Tak, saya nak doktor lelaki. Dia doktor perempuan. Kenapa saya nak doktor lelaki? Ah, tak boleh. Dia darurat lah. Sampai kan nak beranak pun boleh kan. Nak beranak pada hal tu. Nah, pun boleh. Tak ada masalah. Sebab apa? Tak ada yang perempuan. Tapi kalau ada perempuan tak boleh. Doktor perempuan. Nak apa? Sambut baby saya. Tak ada doktor lelaki ke? Tak boleh yang tu, haram. Ada doktor lelaki, nak doktor lelaki lah. Saya selesa doktor lelaki lagi. Itu haram. Hanya boleh tempat yang bermasalah saja. Tempat yang bermasalah. Satu, maksudnya dari segi perubatan. Yang kedua, ketika muamalat, jual beli. Jual beli boleh tengok. Malah kalau yang pakai purdah sekalipun boleh buka. Ketika jual beli. Maksudnya macam ni, ni saya nak beli barang ni. Beli apa ni? Beli handphone ni. Jadi handphone ni beli, harga dia sekian. Jadi kalau ada rosak apa, datang jumpa akak ya. Nak jumpa akak apa? Akak tutup. Nampak mata je. Nak jumpa akak macam mana? Sekejap okay, tutup balik. Jumpa akak ni okay. Boleh? Tak nak pun boleh. Nak pun boleh. Nak pas pun boleh. Jumpa pakcik tu, jumpa abang tu boleh juga. Jika dia je penjual, dia boleh buka. Maksudnya, boleh buka, boleh tengok. Ya, boleh tengok. Buka, boleh tengok muka. Sedangkan kalau saja-saja orang lelaki tengok muka perempuan, hukumnya haram. Walaupun tak wajib tutup. Okey. Ketika muamalat, boleh. Boleh juga, ni tak ada kena-mengena lah, hamba. Ketika nak beli hamba. Nak beli hamba, boleh tengok seluruh tubuh hamba. Yang tak boleh, pusat hingga ke lutut je tak boleh tengok. Yang lain semua boleh tengok hamba. Sebab hamba dia ni, ketika nak beli hamba, tak masuklah. 3. Yang keempat, suami pandang isteri. Itu memang boleh. Kerana suami isteri tak ada aurat. Pelik kan? Diri sendiri nak tengok kubur dan dubur kena ada alasan. Tapi tengok isteri-isteri tengok suami walaupun kubur dan dubur tak payah ada alasan. Pelik kan sikit tu. Itulah apa perbezaan lah sikit antara aurat diri sendiri dengan aurat suami isteri. Yang kelima, pusat sambil lutut. Lelaki dengan lelaki, sesama mahram yang tak boleh kahwin, pusat sambil lutut. Boleh tengok selain daripada pusat dengan lutut. Yang keenam,
nak dijadikan isteri. Istilahnya nazar. Nazar ni nak melihat. Bahasa kita sekarang merisik kot. Nazar panggil. Maksudnya untuk nak jadikan seseorang tu isteri, seorang lelaki yang nak jadikan seorang perempuan tu isteri, dia seboleh-bolehnya sangat digalakkan untuk dia tengok. Untuk dia tengok. Cuma dia ada syarat untuk tengok. Tengok sungguh. Tapi muka dengan tangan je lah. Sedangkan muka dengan tangan haram tengok kalau saja-saja. Boring-boring, haram. Tak boleh tengok walaupun tak ada tutup. Ini nak buat jadikan isteri, boleh tengok. Tengok sungguh. Boleh tengok. Tak berkelip, boleh. Boleh tengok. Ada syarat. Syarat dia mesti ada wali sekali. Berserta dengan wali. Dan dia tengok tu untuk meminang lah. Maksudnya kalau dia okey, dia nak meminang. Dan dia harap pinangan dia tu dia terima. Bukan dia kata aku nak pinang, kalau terima, terima lah. Kalau tak terima, sudah. Tak boleh tu tengok. Tak boleh tengok juga. Dia kena bersungguh-sungguh. Harap-harap terima lah pinangan aku. Jika aku minang sekejap lagi. Nanti. Tapi sekarang tak nak minang lagi. Nanti baru nak minang. Sekarang nak tengok dulu sesuai tak sesuai. Ah, masa tengok tu, dia benarkan. Tapi kalau dia kata, kalau ada, adalah. Tak ada, sudah. Tak boleh tengok juga. Maksud dia mengharap pinangan dia itu dia terima, dia boleh tengok. Dan muka dan pergelangan. Orang dulu dia, kalau tengok kan dulu, dia suruh anak dia buat air. Ha, tu tu. Nazar lah tu dia panggil. Dia buat air, buat keluar air. Buat keluar air. Tik, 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 tik. Apa sahaja menggelotar, tik, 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 letak. Ha, tu nazar tu. Letak. Masa letak tu, si yang lelaki ni, tengok. Tengok, okey, okey, okey. Tengok. Masuk ke dalam. Ha, boleh. Kemudian, boleh pula nak berkali-kali pun boleh. Pakcik, tak puas lah. Sekali lagi boleh tak? Boleh. Dengan syarat tadi lah. Pertama ada wali, yang kedua bukan main-main. Bukan main-main. Maksudnya memang nak harap, kalau aku nak sungguh-sungguh, cuma aku nak tengok je, nak bagi puas hati. Boleh. Banyak kali pun boleh. Muka dengan tangan. Banyak kali boleh. Tengok. Banyak kali pun boleh. Sehingga kan, jika dia tak nak buka, dia ni pakai furdah. Umur 4 tahun dah pakai furdah. Jadi tak biasa, tak nak buka, boleh paksa. Abang dia pegang, ayah dia pegang, mak dia buka. Ha, tengok, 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 tengok. Boleh. Boleh paksa. Walaupun tanpa kerelaan dia. Berkali-kali dan boleh paksa. Walaupun dia tidak izinkan. Yang ketiga, tu yang keenam. Yang ketujuh, haram bagi lelaki memandang perempuan tanpa hajat. Itu antara beberapa perkara. Jadi jagalah kita pandangan, cukup dah.